Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Kesalahan pidaki DGL menggunakan akta palsu yang mengatakan boleh menggunakan kekerasan. Betul. Semasa dalam tahanan. Betul. Saya pun adik tadi. Saya bapak kepada OKT ni. Oh, ini fitnah kan? Kau tak cakap apa-apa pun. Saya selaku sampai je tu kan? Ya, betul. Bela. Betul. Pihak daripada pihak peguam bela. Saya menentang benda-benda ni. Orang yang tak bodoh punya pakai ni daripada anggota tuan. Nampak tuan? Nampak? Dia mengeluarkan statement yang tidak baik kepada rakyat awam. Sekarang yang betul. Jika pihak PDKL tidak mahu memberi kerjasama, saya akan suakan kes ni ke pihak atasan lah. Dia bersilakan. Saya tak kisah. Saya tak takut. Suruh apa benda peguam? Sepatutnya kalau dia nak tangkap siapa pun, kena ada bukti. Betul. Okay, awak boleh keluarkan bukti-bukti yang kukuh. Bukan, macam ni. Encik peguam. Kami ataupun tidak. Kami menahan apa anak peguam cik ni okay. Sebab nak bawa ke balai untuk siasat. Sebentar, tadi dia cakap dia seorang je tangkap. Ni kami pula, macam mana ni? Macam ni lah tuan. Sekarang ni pihak tuan dah buat salah tau tuan. Ya. Peguam, dengar ni. Okey. Peguam pun macam sibai. Masa dalam kereta, anak peguam mamuk pun ada cakap pasal ni. Dia ada tak buat salah apa semua awal-awal. Bila dah sampai balai, saya kata saya nak sidai dia dalam tu. Automatik dia menyaku, dia bakar. Mana ada? Saya tak ada cakap. Tak ada bukti. Saya cakap. Apa tu? Ya betul. Awak ada bukti tak bukti menyambut anak guam saya menyatakan perkara seperti itu. Macam ni tuan. Macam ni tuan. Tuan pun orang kata kalau betul saya salah pun tuan kan. Tuan pun salah tuan lagi bergad lah tuan. Sekarang ni. Apa tu? So sekarang ni kalau tuan nak win-win situation tuan. Tuan tarik report tuan. Apa kesalahan terhadap saya. Kita settle saya baik macam ni. Ya betul. Kita settle di sini. Saya pun dah tak ada masa nak apa layan-layan. Siapa awak yang letak atasan kat sini? Siapa yang boleh buat keputusan kat sini? Betul tak? Tak ada bukti di sini. Ya betul tak? Betul tak? Tak ada bukti. Saksi ialah saksi kepada anak guam saya ialah bapa dia sendiri. Botak. Betul tak? Oh, bapak dia ada sendiri dalam kereta? Ya, ini bapak dia. Kepala botak memang. Cik Pegong. Saman untuk ni berapa amount dia? Berapa juta? Okey, macam ni, betul. Malah ini boleh kena sita. Ibu melayang tuan kereta ni. Cik Pegong. Berkemungkinan balai ni akan disita dan saya akan ambil alih. Takkan sampai macam tu, Encik. Berapa juta tu sama yang ni keluarkan? Tak, Encik. Sekarang ni, anggota tuan telah memukul saya tau. Betul. Makan total. Ya, di hadapan saya. Dia tak hormat saya lah sebagai bapa anggota ni. Saya tahu. Anggota saya tu pun ada salah. Tapi, saya rasa awak boleh saman dia seorang je. Tapi dia dalam pihak PDKL juga tuan. Betul. Yeah, ini melibatkan organisasi. Ya betul. Ya memang tapi apa yang dia buat tu kami tak. Dia tak ada info apa pun pada kami. Okey, sekarang ni tuan macam ni tuan. Yang buat report pun dia tuan. Dan buat salah sekarang ni pun dia. Suruh dia tarik report kita settle salah hidup. Betul. Awak cuba berbincang dengan anggota awak tu. Saya try dekat anda. Panggilan milik rakan saya Lance Corporal Z lapor masuk guys. Terima. Baiklah. Saya dah tak tahu lah tuan, saya dah bersedih sangat. Koyong, boleh? Saya nak setting sekejap sebelumnya. Boleh? Sekejap. Sedih lah. Tak pun macam ni lah. Awak tarik report je. So, kita situation. Sebab pun kalau awak tarik report, awak takkan kena sama dan organisasi PDKR pun takkan kena sama. Ya, betul. Betul. Habis tu kita saya macam ni tuan, 600,000. Eh, tu boleh claim kerajaan ada insurans. Tak, awak confirm ke? Kau diam. Tak, awak confirm ke? Yang dia tu, yang ambil itu awak. Awak pun ada bukti yang kukuh. Aduh. Untuk menangkap asis siapa pun. Hey. Encik, tenang. Encik, kejap lagi. Saya tak nak panggil ambulans datang sini, Encik. Minta dia sama. Awak jangan. Sekarang ni macam ni, tuan. Awak cuba membuat kekerasan terhadap saya pula. Sabar. Encik, anggota. Sinilah anggota. Apa benda ni kalau awak pergi ke mahkamah pun awak kena sediakan 3 orang saksi. Betul.
Ya, betul tu, betul tu. Saksi pertama saya ni, depan mata saya. Siapa? Ni. Siapa ni, Khairul? Kami. Siapa Khairul? Awak cerita kami? Yeah. Siapa? Siapa nama awak? Awak ni selalu tak masuk kerja. Tiba-tiba ni masuk kerja. Cakap baik sikit, tuan Khairul. Tak, awak nama apa? Saya ni sedih kan. Terus mengikut ikan saya punya, apa, social media tadi. Memang nama Alip ni yang bakar kereta. Tapi nak macam mana dia dah kata kena hack. Saya pun tak tahu lah kalau dia dah kata kena hack. Memang kena hack. Kena hack. Kena hack sangat. Akaunnya digodam dah lebih kurang 2 hari lepas. Ya, yeah, betul. Yeah. Oh. So, okay. Betizan. Mana okay. Sikit, sikit. Saya, kalau contoh macam saya kata tadi, kalau nak ke mahkamah, kena ada at least 3 orang saksi. Betul. So, ini baru satu. Saya saman lah. Saya tak kisah. Tak kisah. Aduh. Saya tak kisah. Aduh, tak ni dah. Sama je anggota. Ha, kalau ya, betul. Saya pun saya rasa awak kena kesalahan-kesalahan yang awak melakukan ialah empat kesalahan yang awak lakukan. Betul. Ya, saya rasa encik, kalau awak sebesar kita nak cakap lah. Saya tak nak jadi saksi awak, saya nak tidur lah. Ha, macam mana? Saya macam ni Nathan. Saya ulang semula kesalahan awak yang pertama. Kesalahan awak yang pertama membuat tangkapan tanpa sebab putih yang kukuh. Betul. Kesalahan kedua menggunakan. Semasa di lantai. Sekarang ni jadi Nathan. Kesalahan yang ketiga yang dilakukan bila sekarang ya, PDKL ialah meminta rasuah 1M. Dia minta rasuah. Betul. Dia minta rasuah. Kesalahan yang keempat. Penggunaan akta palsu yang anggota kenapa minta rasuah. Betul, betul, okay, betul. Macam ni lah, okay. Anggota Izzal, contoh kalau awak kata awak tak nak tak report dan awak suruh diorang saman awak, awak tak fikir duit awak juga keluar. Betul. Tapi dalam sikit awak tu awak takkan dapat balik. Betul. Betul. Itu so, didapati awak yang salah. Jika kes ini dilanjutkan, saya akan saman sehingga saya menjadi pemilik balai ini. Teruskan, teruskan. Silakan, cubalah. Astagfirullah. Oh, dan awak akan bayar dikenakan hukuman dan awak akan bayar ganti rugi itu semua. Saya dikenakan hukuman, saya kena buang kerja. Bisa tak kisah selagi saya dapat RM600. Uish. Alamak, budak ni. Awak, ya Allah, betul tak? Budak ni koyak ni. Duit anggota. Mata duit kan? Tuan, kita saya beli kesalahan yang kelima. Mata pendek kan kes je lah. Apa? Yang kata anggota minta. Apa minta apa tadi? Minta rasuah. Dia masa kena minta. Kami tak ada kata minta apa-apa. Tadi tuan, saya dengar tuan. Anggota satu lagi tu. Ya, betul. Okay, betul. Mereka berdua. Sila bagi tahu. Biasa cakap eh. Biasa cakap eh. Mereka berdua. Lepas tu, yang seorang lagi tu, minta 1M seorang. Betul. Baru kami dapat lepas. Kamil bin Kamal. Ya, betul tu. Rasuah. Dan dapat tahu apa nama anggota tersebut. Bagus. Dia akan tata tertib ni. Dia pun tipu. Kita cakap apa-apa pun tadi tu. Dapat tak? Dia dah. Dia tipu tu. Tak. Awak yang kata kereta tu bakar tu, kereta siapa lah? Kereta saya. Ya, tu. Okey, dengan ini awak berdua dipecat. Okey. So, anggota kami telah dipecat. Saman tu mana tu? Dia hadapan awak. Senang cerita. Baik. Senang cerita. Sekarang macam mana? Saman diorang juga. Selagi tak bayar, selagi nak jadi pun jadi lah. Saman dia bukan saman tu kan? Ya Allah. Kak Seluar. Oh, Kak Seluar. Kau pari. Carol, ambil. Kau yuk, ambil jenaka kuih. Saya dipukul. Apa ni? Saya dipukul, ambil, tuan. Ambil jenaka. Berapa tuan? Bila jalankan tindakan pihak PUDKL. Ni yang awak, apa? Dia... Aku rasa budak ni dia tak faham lah. Kita orang apa Kuala Lumpur punya ni. Kuala Lumpur punya. Pasal tu aku kalau jadi polis kan. Apa-apa pun aku akan tangkap gambar lu. Apa? Aku akan tangkap gambar lu untuk nak buat apa-apa. Dia pukul lagi. Gari dia. Bagi dia bertenang. Gari dia. Amsa Fighter terima kasih 75 star. Terima kasih Amsa Fighter PUBG. Weh kau kau lah. Dia buka saya. Nazmi terima kasih 50 star. Terima kasih. Duduk dulu je. Jika senang. Encik bersabar je. Encik bersabar je. Encik bersabar je. Saya ambil dia berputih. Saya okey lah. C
Cik ambil kopi ni, okey. Saya first time tengok polis macam ni ni. Cik, nampak turun. Saya nak cik. Kami pun terkejut, cik. Okey. Tapi cik sabar, cik. Ambil lah. Bawa bersabar, Jamil. Eh, tapi sebab ni kan? Saya akan sentiasa memantau anak buah saya. Okey, cik, sekarang kesalahan yang pertama. Astaghfirullahalazim. Cik, untuk sekali sekarang ni untuk memuaskan hati cik. Siti Pa'ah, Pa'ah. Masa tu jadi masa. Apabila hukuman dah jatuh dekat apa anggota kami, kami akan saya mahukan ganti rugi terhadap anak guam saya. Wah, kalau yang tu ya Muhammad masa 100 dah. Ah, awak kena minta dia. Ha, sebab kami saya rasa dah buanglah tu. Cik, medik sampai je. Bye. Special dia. Ding ding beli berapa? Boleh jual 2 set. Saya suruh medik rawat awak dulu eh. Ah, 2 set. 2 set full body. Ya, 15 kali 2. Aduh. Kata tiba-tiba. Awek datang kan. Saya macam gaul lah tu. Saya dah bayar. Tak ada kes kami tuan. Apa? Macam mana saya kata? Macam saya kata tadi, kalau nak untuk puas hati awak, kejap lagi kita naik kantor. Tak apa tuan. Tuan, macam ni dah? Secara dah lama tuan. Encik, baliklah. Pergi tidur. Okey tuan, saya... Hujan-hujan ni sudah tidur. Macam ni tuan, macam ni. Cik. Siapa lagi yang perlu rawatan tu? Saya... Buat dalam rumah tuan. Mana? Mana tuan? Mana tu? Ah, tak apa. Yang tindakan hukuman ni kami yang bikin. Baik, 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 baik. Yang penting kami dah... Cik, balik pergi tidur ke kemari rumah ke takut banjir sekejap lagi. Betul. Saya nak pergi bandit. Berapa tu? Kes kami, kes saya dah settle lah. Kes awak dah langsai dan saya minta maaf dengan anggota saya. Apabila anggota saya mengeraskan encik, maaf saya. Baik, baik. Dengan pihak lawyer. Terima kasih. Go. Ya Al Muhammad terima kasih 100 star. Dengan pihak bapak dia. Apa nama bapak dia? Jamil. Anak mesti Jamil. 49. Okay, Damai eh. Kalau okay. Saya ada bagaimana dengan awak ubah hati ataupun tidak? Saya akan panggil ketua ni lah. Apa? Apa nama ketua polis tu? Ketua balai. Ketua balai tu. Siapa? Ketua. Kau saya rasa betul. Tunggal. Abis saya akan bagi tahu dia lah. Okey baik. Saya balik dulu ya. Nampak ada tiba bapak. Peguam ni memang apa tu? Jap. Ini kena ni ah. Kena budak tu ni. Oh, budak tu. Eh tak, saya alhamdulillah dah okey dah. Budak tu tak faham tu. Keturunan sebenarnya. Peguam, awak ni memang sembang suku yang agama buatlah. Awak Yahudi ke? Awak jangan buat ajar saya. Nama saya je Yahud. Awak memang sembang ni. Kita menyebarkan propaganda kita, tak sihat tu. Kita clearkan balik. Clearkan apa? Clearkan apa lagi? Kau bangang kau ni buat hal. Jom. Mari. Kita pergi clearkan balik. Jom. Tak, budak tu pun aku rasa budak tu tak faham tu. Kalau ia pun bagilah bukti-bukti. Apa tu dia nak buat-buat macam tu. Aduh. Ah betul aku. Betul tu okey kot. Kenapa dia buat apa? Aku tak nampak tadi dia macam mana tadi. Tak ada. Dia orang kata aku rasa dia emo dalam ni. Dalam dia punya watak dia. Kalau tak ke lah. You say si hot, alhamdulillah. Ting ting ding ding ding, ting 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 ting. Saya pernah dengar lah bunyi ni. Ting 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 ting. Gimana? Saya pernah dengar. Ting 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 ting. Oh,
Dah tak Iqbal. Ah, anggota, anggota semua masuk ni bilik. Panggil semua anggota. Sengko. Ya, ramai-ramai ni anggota. Ada apa ni? Hei, sepak kepada dia. Awak semua ni tak kerja. Pastor Fauzi tu kan. Ada rompakan tu, ada rompakan bank jap tuan lah. Ah, rompakan bank besar. Ah, bank besar. Ah, tak apa, kita pergi dulu. Kita boleh pergi sana dulu. Okey. All jadinya go to the bank besar. All kalau kita, baik bang, kalau kita pakai baju ni maksudnya apa tadi? Apa? Tu? Kita akan pergi ke bank besar juga kan macam mana? Ah, ya ya. Pakai Mimi ya. Ya ya. Tapi saya tangan kosong eh. Sama sama sama. All unit, all unit. In prison or not, all unit. Ah, anggota. All unit, all unit, all unit. Anggota, anggota. Yeah. Anggota. All unit. Ya. Yeah. Ting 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 ting. Eh, awak ni pergi ni ya, balai besar eh. Oh, saya masuk sana. Ting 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 ting. Eh, dah sampai ke awak ke? Ah, dah apa-apa. Kereta dah sampai ke balai besar. Awak pergi dulu. Ah, jagi kami sampai. Doang ah, ni. Dia saya. Eh, bukan. Dan belakang ah, belakang, belakang, belakang. Eh, baju, baju tu kau tak ada lah. Saya ada. Haa, ni tunjuk, tunjuk, tunjuk. Aku tak tahu. Ni tukar, tukar tu. Apa nombor kan? Mana ada? Hmm. Dekat MP ke? Haa, ye. Haa. 261 shot overlay. Sekejap eh. 261 eh. 261. Sekejap eh. Okay, seluar. Seluar. Luasnya Raja Laut. 64. 94. Ah, okay. 94, 93. Ah, kasut. Kasut 40. 39. Ha, lagi? Ni, kenapa awak punya seluar macam cilaka tu? Sekejap, sekejap. Lepas tu topi lah, topi satu, mask 133. Ah, sekejap eh, sekejap eh, saya nak buat ni dulu. Yang polis punya tu. Yeah! Ambil dua, saya tu. Apa tu apa? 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 18. 17. Ambil. Lagi? Lepas tu helmet ya. Helmet 47. Helmet 47 eh? Ya. Yeah. 47, 46. Oh, mas pandai-pandai awak lah. Macam saya, saya pakai 133. Yang ni eh? You. Ah, baik. Awak ni pakai seluar kuning pun. Tak apa. Sekejap. Ah, you. Tapi pistol saya tak ada ni. Eh, mana yang lahanat tadi tu? Dia balik ambil pistol. Saya pun tak ada pistol ni. Oh, ada pistol? Tak ada. Okay, kita balik semua. Dia kena kapur. Ah, tuan, tuan bawa ni tuan. Bawa kereta polis tuan. Kan. Kau orang pergi cakap kekal dia suruh masuk jap. Dekat dia ada ada problem ah. Pas tu tadi cakap ada. Eh, pergi komen kat kekal jap cakap kekal ni. Kan ada kuasa. Cakap kekal suruh masuk jap. Ada masalah.
Dah tak ada? Dah tak ada ke? Oh shit. Jap. Jap eh. Tengok nombor dia. Kal. Tak ada dalam ni. Dalam group ada tak nama Kal? Kal. Jadi adik-adik Kal. Jangan aku cari nama Kal jap. Kal. Mana Kal eh? Kal tak ada lah. Kal. Tapi semua ni nama Kal tak ada weh. Jom. Awak bawa. Azmi. Tak boleh dah. Saya tak boleh nak. Bukan dekat rumah saya sekejap. Rumah saya pergi bank, kita set up. Eh, baru lah betul. Eh, saya tak ambil pistol lagi. Cari dia problem. Senang je. Eh. Polis tadi sepatutnya ni dia kena relax. Dia bukan macam aduh. Sepatutnya polis tu tak tahu tu, aku rasa dia tak tahu. Cepat tuan. Yo. Yang kamu ni tak henti nak henti ya. Dah bagi tahu kan baik-baik. Polis tadi dah minta maaf. Dia ikut negara sebelum ni dia punya RP ke? Mungkin lah. Tak, sepatutnya dia bukan kena macam tu. Pasal dia dah tahu kita bukan. Ni apa? Pasal aku tengok dia, cara dia cakap dengan aku pun aku tahu dah. Nak ikut suara memang dia tahulah. Bapak si Alif ni siapa apa semua. Memang dia tahulah. Itu aku apa semua. Tapi dah tahu roleplay kan. Kau anggap macam kau tak kenal lah. Ada hostage kan? Ya. Macam mana eh? Hot pursuit tuan. Hot pursuit lah. Baik-baik. Si minyak tu. Baik-baik. Laju lagi Viva tadi bang. Dia tengok siapa yang bawa. Relax, benda-benda settle je. Benda-benda settle. Nak cakap koyak apa semua ni tak guna ke. Tapi tadi memang ada koyak hari. Aku rasa dia tak tahu tu. Dia tak tahu. Mati ni tuan. Hello. Ni saya dekat Pem Sound. Awak straight. Kalau cukup jadi polis, kejap je dapat pencuri. Weh, tak.
Mana? Diorang bukan bot weh. Diorang semua manusia weh. Kau tak boleh bezakan server content dengan server serial satu play. Yeah. Betul? Eh, ni, kita ni diorang tengah tunggu dekat sini, dekat lorong kanan belakang ni. Sembai lah, kata orang lari ni. Eh, apa ni? Situasi sekarang ni tuan, hostel tengah ada tight bunian tuan. Oh macam tu lah. Eh sebab tu saya cakap tadi, kita boleh ambush sepatutnya tadi. Kau macam mana? Tapi dah dorang masih lagi berunding. Pam pam pam. Kepala dia yang kena. Pam pam pam. Dia orang bertembak ke sana. Tu lah tuan, kita, saya nak kita tengok banyak. Jom, jom. Sabar tuan, sabar. Tuan ni kenapa? Macam ni situasi sekarang, apa tu? Set the room. Izinkan saya pick, izinkan saya. Wah, sudah. Macam mana kalau diorang merompak separuh dekat dalam bank, seorang dua kat seorang dua atau separuh menyamar jadi polis? Boleh dalam grup ni. Tak apa. Saya handle, saya handle. Lemah. Lemah. Mana dua orang? Mana dua orang? Help! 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 Clear. Saya macam cakap seseorang, saya tahu. Tuan nak cover saya langsung. Alamak, tak ada lah. Tak ada. Ya, aku punya mic buzzing lah. Shit. Rifu tu one shot lah. Saya rasa kalau dah clear, boleh angkat dah. Ha, aku tahu dulu lah. Aduh. Guna shotgun, tak boleh. Korang tak tahu pasal roleplay eh? Ya, korang sibuk main game ni. Kalau orang ke penjenayah ambil dirty money dulu sebelum dia tadi bunan ke muda ke. Banyaknya anggota down. Apa ni? Polis. Ni macam pegang duit dah ni. Junaidi, terima kasih. Satu gift sub, thank you. 1100. Aku sebenarnya baru bangun tadi. Bangun-bangun aku terus stream. Aku tak makan pun benda ni. Boleh pakai reduce. Dah pakai dah benda tu. Tapi tak tahu pasal apa ni. Jadi tiba-tiba ni. Bodoh tu dah. Tadi okey je. Ni tiba-tiba jadi.
to change your